Bulan-bulan Islam. Hari Raya Aidilfitri disambut dalam bulan apa? Syawal. Betul. Sebutkan hari-hari Tashrik. 11, 12, 13. Zulhijjah. Betul. Hari Ashura berlaku dalam bulan? Bulan Muharram. Bulan Muharram. Betul. Raya Aidiladha disambut dalam bulan? Zulhijjah. Nabi Muhammad SAW lahir dalam bulan? Rabiul Awal. Betul. Perang Badar terjadi dalam bulan? Bulan Ramadhan. Isra' Mi'raj terjadi dalam bulan? Rajab. Betul. Bulan pertama dalam bulan Islam? Muharram Safa. Muharram. Hancur nak nyanyi pula. Sebutkan empat bulan haram. Empat bulan haram. Muharram Safa Rafi Mawar. Tak tahu. Zulhijjah ke? Zulhijjah betul satu. Lepas tu? Ada empat. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Muharram. Betul. Zulhijjah. Betul. Zulkaedah. Betul. Tahu. Muharram. Betul. Zulhijjah, Zulkaedah dengan kita teka-teka je. Mungkin tak tahu. Muharram, Zulhijjah, Zulkaedah, Rejab. Betul. Perang Khandaq berlaku dalam bulan? Perang Khandaq berlaku dalam bulan Muharram. Adalah bulan Syawal. Betul.